Review ringkas Honda CR-V EHEV RS sebuah SUV hybrid yang berharga RM195,900 Lampu depannya campuran LED reflektor dan juga projektor reflektor untuk full beam, projektor untuk high beam ada juga fungsi auto high beam. Pada bahagian hadapan ada fog light, di belakang pun ada. Macam biasa untuk Honda ada fungsi lane watch, ada juga fungsi kamera 360 darjah. Fungsi remote start pun ada. Di bahagian dalam tiada sunroof dan tiada juga seat ventilation, tapi ada sistem bunyi daripada Bose, memory seat untuk kerusi pemandu dan kawalan elektrik untuk kerusi penumpang hadapan. Ada juga meter cluster yang digital dan kawalan aircon yang fizikal. Ruang di belakangnya pula cukup luas dan selesa. Yang boleh diperbaiki adalah ruang storan di bahagian pintunya. Boleh besar sikitlah. Saiz bootnya pula hampir 600 liter. Ada paut tailgate. Ada 60-40 split tapi di bawah lantai boot. Tiada tyre spare. Hanya ada tyre repair kit. Dengan tren kuasa hybrid yang lebih berkuasa adalah motor elektriknya yang menghasilkan 184 PS dan 335 Newton meter torque. Enjinnya adalah enjin 2 liter NA, enjin Atkinson. Bunyi kereta ni tak adalah merdu sangat tapi cukup laju untuk sebuah SUV yang besar. 0-100 dalam 9 saat sahaja. Saya masuk ke mode sport sekarang. Jom kita cuba tekan. Rasanya ada bunyi artificial ataupun bunyi palsu di situ tapi saya tak pastilah rasanya ada okay. dan sementara di situ jom kita dengarkan dia punya NVH pada kelajuan yang tinggi ini 140 130 Seratus Dua puluh Dan Seratus 10 km sejam Keselesaannya pula boleh dikatakan sebagai antara yang terbaik dalam kelasnya Boleh kata dia punya tuning suspension ni balance lah Dan dia punya sistem ADAS ni pun pada saya antara yang saya lebih gemar Ada kereta yang dia punya sistem ADAS tu dia kelabah sikit Yang ni pada saya antara yang tenang Last kali jom kita cakap tentang dia punya penggunaan bahan api Jadi setelah memandu sejauh lebih kurang 300 km penggunaan bahan api yang dicatatkan oleh trip komputer ini dengan pemanduan di kebanyakannya di lebuh raya sahaja adalah 17.2 km per liter ataupun kalau kita buat kiraannya ia menjadi 5.8 liter per 100 km